Baik, kita pagi ini bersama dengan seorang artis tempatan negara kita Brunei Darussalam. Tidak asing lagi bersama kita, Indra Jaman. Berada di sebelah kiri saya. Terus saja kita perkenalkan. Assalamualaikum Indra. Waalaikumsalam Wali. Apa khabar Indra pagi ini, sehat ya? Alhamdulillah. Wali sehat? Alhamdulillah sehat Fiza juga. sehat? Saya sehat, alhamdulillah. Terima kasih bertanyakan. Kita gembira sebenarnya pagi ini bersama dengan Indra. Sedikit perkongsian Indra lah mengenai dengan lagu baharu beliau, Awan, betul ya? Awan. Baik. Cuaca pagi ini pun banyak berawan je. Sedikit berawan. Alhamdulillah. Ini orang limbu. Okey, jadi Wali ataupun saya bertanyakan soalan, tak sabar pula rasa. Silakan. Okey, Ya. di sini ya, Indra. Bagaimana lagu Awan ini tercipta dari segi muzik, ciptaan lagu dan juga konsep? Okey. Sebenarnya lagu ini secara peribadi banyak maknalah. Dan sebenarnya lagu ini pun sebenarnya peralihan daripada konsep sebelum ini. Saya bersama dengan rakaman label Forever One sekarang. Dan anulah mula-mula dulu single yang pertama kami ketengahkan adalah lagu Hayati, Sempena Maulana Rasul, lagu nasyid. So kemudian beralih ke Sembrono bersama dengan John Madial, Afiq Wafi dan Aznul Yunus. Dan kemudian beralih ke Awan lah. So masih lagi di lingkungan yang lebih kurang sama, cuma anulah perspektifnya mungkin berbeza sedikit daripada sebelum ini. Dan proses rakamannya batah je sebab mungkin pada yang kurang tahu, saya pun sebenarnya sebagai penyiar dan sebagainya. So nyanyian ini dulu hobi saja bawa Wali sama Fiza. Macam nyanyi cuma itu saja. Cuma setelah karaoke cuma tu. Cuma setelah di over the years macam banyak jo karya yang kami ingin zahirkan. So jadinya baru 2-3 tahun ini sejak sama Forever One semakin serius lah. So ia tak cuma memandangkan batah indah menyanyi memerlukan masa lah. So contoh saja lagu Awan ini dalam setahun lah jo kami mempersiapkan, dan bukan dalam lagu ini bukan saja sebuah lagu, sebenarnya lagu Awan ini adalah lagu yang ketiga kami rakam. Sampai tah kiranya jumpa sesuatu yang kami rasa ngam, puas, so baru kami keluarkanlah macam tu. So lagu ini sebenarnya tahun lepas sudah siap. Tahun lepas. Cuma mengambil masa lah untuk kami macam fikir dulu, lihat dulu okey indah, dan baru kami rilis lah. Mungkin dilihat lagi macam mana penerimaan orang ramai, bagaimana konsep musiknya baru tadi keluarkan macam betul, tu. Betul. Jadi sudah siap tahun lepas ya, 2019. Betul. Dan jadi sudah dirilis. Dilancarkan di YouTube Forever One bulan lepas, dan di Radio Brunei pun 2 minggu lepas. Dan alhamdulillah hari ini terima kasih juga untuk Wali dan Fiza dan Tuan Izzat dan warga Rampai Pagi sebab sudi bersama kami pagi inilah. Alhamdulillah. InsyaAllah ada kesempatan nanti kita akan melihat sedikit ya video klip tayangan muzik video lagu tersebut ya. Jadi sambutan daripada orang ramai, lagu ini macam mana? Setakat ini di YouTube sudah berapa tontonan? Alhamdulillah untuk saya setakat ini baru lebih 1000 tontonan. Tapi untuk saya penyanyi macam saya itu adalah amat bermakna sebab itu tu konsep genre ini sebenarnya macam Awan ini, konsep inspirasi ini sudah diketengahkan oleh arena muzik daripada negeri-negeri lain. Cuma di Brunei dari pengamatan saya lah mungkin 2-3 tahun kebelakangan ini baru tak semakin banyak. So sebabnya kami masa tu macam Awan ini pun saya percubaan sama ada masyarakat kita ni sudah sedia untuk menerima dan menyokong lagu tempatan yang macam ini. So alhamdulillah so far so good, dan selain itu juga projek-projek tim yang dengan kami bekerjasama pun alhamdulillah menerima. So ini antara masa ni fasa kami berkongsi dengan orang ramai lah usaha yang telah dilakukan itu. Jadi pasal Awan, kenapa Awan? Dari mana datangnya idea dan macam mana proses terciptanya Awan itu? Okey. Kenapa indah pasal cinta? Kan selalu normal pasal cinta, persahabatan dan sebagainya. Ini Awan, cuba. Okey, sebenarnya satu sebagai penyanyi bagi saya penting untuk apabila memilih komposer yang faham dengan penyanyi itulah. Sebab ia kolaborasikan tu. So alhamdulillah Juan antara komposer tempatan yang sangat memahami, dan dari sana sebenarnya Awan ini adalah refleksi salah satu momen-momen peribadi beberapa tahun dulu. Mungkin Wali dan Fiza pun pernah mengalami kali. Sebab apabila kita ni buat satu yang kita ni minat, kita ni selalu bagi bukan lagi 100%, 500%, 1000% kan. Tapi ada kalanya bila kita ni keep on buat apa yang kita ni buat, bukan penghargaan tapi I would say positive
positive reinforcement lah daripada pihak-pihak atas sana tu macam apa ni nada. So kurang dihargai. Kurang dihargai. Bukan blaming lah, maksudnya ada momen-momen itu. So ada kalanya bila kita ni keep on doing apa yang kita ni buat dengan penuh dedikasi, nada positive contribution itu kita ni fikir macam adakah aku ni not good enough? Adakah apa yang aku buat ni ada nilai sebenarnya macam tu. So sebagai manusia biasalah So adalah momen-momen itu tapi alhamdulillah sokongan daripada support system sangat kuat. Cuma dari pengalaman itu saya belajar yang akhirnya orang yang bertanggungjawab untuk menaikkan semangat kita ni adalah diri Tani sendiri. Betul. Sebab keluarga orang yang Tani sayangi, diorang cuma boleh bantu, of course, tapi diorang cuma boleh bantu semampu diorang. Sebab masing-masing pun punya kehidupan masing-masing kan. Betul. So tanggungjawab mutlak tu untuk memujuk diri sendiri, bangkit kembali. Kita inilah bukan di orang lain kan. So jadi persamaannya Awan dengan senario kehidupan ini tadi. Okey, Awan itu ia permulaan. Maksudnya kalau dengar ini pun Awan lindungku dari panas, hujan membasahi dunia. So ia macam kitaran roda kehidupan. So Awan itu ia boleh melindungi, boleh membasahi juga. Tapi terpulang kepada Tani macam mana Tani memanfaatkan situasi itulah. Macam itu. Jadi memang betul ya, macam orang awan lepas satu hujan. Jadi dari hujan itu boleh ada sesuatu yang positif juga dan negatifnya, tapi terpulang dari diri sendirilah macam mana untuk menggunakan sebaik mungkin. Itulah. Jadi ada sesuatu yang tersirat di dalam lagu Awan Nani macam itu. Okey. Dan juga di sini ya Indra ya difahamkan untuk music video Awan, Indra sendiri telah bekerjasama dengan freelance belia kreatif. Jadi boleh Indra kongsikan lebih lanjut mengenai dengan perkara tersebut, music video. Dan kalau sekiranya Fiza sama Wali tanyalah dalam ayat yang paling simple Awan ni apa? Sebenarnya Awan ni adalah lagu memujuk diri sendiri untuk bangkit kembali. So kami cuba zahirkan itu dan seperti bagi saya di umur macam ni setiap platform yang kami gunakan adalah untuk express. Maksudnya menzahirkan apa yang kami fikir, apa mesej yang kami ingin sampaikan. It's no longer untuk macam impress lah. Jadinya treatment yang sama untuk projek. So projek-projek itu adalah projek percubaan untuk belia kreatif macam Juan Madial, Aznil Yunus, Yazi Putra dan Daniel Saurjo. So kami bersama dengan mereka ni, maksudnya diorang mengambil tugas dan tanggungjawab yang belum biasanya diorang lakukan. Contoh Juan, ia biasa sebagai komposer, tapi untuk music video kami letakkan ia sebagai pengarah eksekutif music itu, music video tu. Jadi ia dengan konsep dan sebagainya. Baik, ya. Dapat kita saksikan di kaca televisyen pada ketika ini proses membuat musik video, betul ya? Betul. Dan apa yang dilakukan pada ketika ini? Ini sebenarnya adalah sesi syuting musik video dan nampak di sana Aznil sama Juan. Aznil sebenarnya biasa jadi videographer, tapi untuk ni jadi assistant DOP ataupun pengarah lighting lah. Dan ini sebenarnya saya bercerita ni kepada Anula, boleh cek di IG Indra I am Indra 203. So di sini bercerita proses rakaman itu sebab Wali dan Fiza pun melihat seringkali Tani di depan, orang sebenarnya tahu di belakang kamera ramai lagi orang yang bersusah payah mengganding tenaga dan banyak orang memarah fikiran untuk menjadikan projek itu berjaya. Ada soundman, ada lighting, ada cameraman. Betul. Belum lagi makeup dan penyunting. Penyunting betul. Memang banyak prosesnya memang panjang. So video behind the scene sebenarnya hasratnya untuk berkongsi dengan penonton dalam satu projek itu apa yang diperlukan, apa fasa-fasanya, siapa saja yang terlibat, jadilah sebenarnya. Untuk kami secara langsung menghargai bakat-bakat kreatif selain daripada yang di depan kamera. Alhamdulillah ya. Dan feedback daripada orang ramai setelah diupload ke Instagram. Sebelum ini bila dengan lagu saja ada yang faham, ada yang belum faham. Jadi menerusi wawancara seperti ini, diorang faham objektif dan perspektif Awan itu. So apabila diorang sudah faham, semakin menghargai. So ada yang DM macam, Indra, thank you, lagu ni relate dengan aku masa dulu pun, bukan saja pekerjaan, kehidupan. Dengan keluarga, dengan biasa kadang-kadang indah semua relationship sempurna. So jadi dalam fasa yang kita ni buat sesuatu tapi tidak dihargai pun boleh berlaku di mana-mana. Tapi
Tapi itulah, so maksudnya instead of kita ni blaming, baik fokus energi untuk bangkit kembali dan fokus pada apa yang kita ni boleh buat. Daripada macamnya orang makan hati berulamkan jantung, cuba untuk memujuk diri sendiri dari dalam. Betul, memang ada, saya setuju. Memang kadang tadi ada sokongan keluarga, sokongan teman-teman, tapi dari diri sendiri juga kena bersemangat. Kalau diri sendiri pun macamnya orang rungkoi dah mau, pedah jua. Jadi lagu Awan ni berkenaan dengan menaikkan semangat diri sendiri. Saya suka tadi apa yang dikongsikan oleh Indra sendiri ya. Awan akan turun hujan ya. Terpulang kepada kita ni sebenarnya antara bersedih di dalam hujan ataupun menari di dalam hujan. Wow. Tapi jangan lama-lama, kadang damam. Boleh jadi lirik serta menari dalam hujan boleh. Nanti saya klaim. Apa perancangan Indra selepas ini? Selepas ini, okey, sebagai Indra sebagai artis lah, Indra sebagai penyampai penyiar lah Nita. Indra sebagai artis, Awan ni lah merupakan pengenalan pertama konsep yang akan kami bawakan menerusi. Okey, saya cakap kami sebab dalam setiap projek yang saya lakukan bukan saya seorang. Ada yang involved lagi. So jadinya kami bekerjasama, itulah konsep yang akan kami ketengahkan. So sebenarnya tadi saya cakapkan kan, Awan adalah lagu ketiga yang kami rakam. So lagu-lagu yang lain tu sedang dalam proses dimasak lah masa ni. So insyaAllah bila tiba waktunya kami akan kongsikan lagi lah. Tapi memang ada lah ya. Betul. Lagu-lagu yang akan mendatang. Ada lagu-lagu mendatang dan semua lagu-lagu yang untuk membantu self-motivation lah. Sebab rasanya lagu itu pun diperlukan juga dari semasa ke semasa kan, dan untuk membantu sama-sama diri sendirilah. Betul. Ya, jadi melihat Indra Jaman sendiri banyak membuat kolaborasi dengan artis-artis tempatan yang lain. Betul. Adakah ini satu pembaharuan buat Indra Jaman sendiri? Satu pembaharuan dan sebenarnya cara saya melihat pun kolaborasi itu adalah untuk kami bertukar-tukar pendapat dan belajar antara satu sama lain. Contoh macam Sembrono, menurut saya belajar ramai daripada ya? Azil Yunus, Juan Madil dan Wafi. Diorang sebenarnya penyanyi-penyanyi yang lebih senior daripada saya lah. So belajar dengan diorang, ambil ilmu apa, dan diorang pun bagi feedback. Itu yang sukalah sebab jadi satu pasukan yang saling membantu. Dan saya ada kemahiran-kemahiran yang boleh diperoleh daripada betul. Dan selain daripada itu, contoh macam sebelum ini mungkin sebagai penyampai, Indah tahu jangka masa dan proses editing. So dalam ini duduk sama-sama diorang edit dari A sampai Z. Jadi faham kengalihan diorang macam mana. Bukannya sanang, bukannya mudah. Jadi semakin menghargailah antara satu sama lain kan. Jadi dan saya tahu Sembrono ada menang di Anugerah Pelangi pada tahun lepas ya. Di Anugerah Pelangi 7 dan pemenang pertama untuk lagu inspirasi pilihan. Itulah terus memberikan inspirasi. Memang Awan pun merupakan sebuah lagu inspirasi juga. Dan sebenarnya bukan saya saja, selepas ini pun kita akan dapat lihat Afiq Wafi, John Madil dan Aznil. Sebenarnya lagu itu macam kami punya KPI lah. Secara berkumpulan itu ia punya KPI-nya, dan selepas ini masing-masing sudah ada perancangan untuk fokus dengan lagu-lagu solo dululah. Macam itu kiranya. Mungkin Wali juga terinspirasi untuk jadi penyanyi. Pada menyanyi sebenarnya Wali sama Fizah ni. Kalau menyanyi karaoke insya-Allah lah boleh buat lah, boleh. Boleh. Tadi boleh menari dalam hujan tu sama-sama. Baik, lagu ini kita akan mendengarkannya nanti insya-Allah ya, di Rampai Pagi, istimewa untuk penonton-penonton kita ni. Tetapi bagi audio yang berhasrat untuk mendengarkan dan juga mengikuti lagu ini, boleh mendapatkannya di mana? Okey, bagi audio dengan rendah diri, kami menjemput bis kita untuk melihat dan menyaksikan video klip Awan di Forever One YouTube, dan boleh follow Instagram IamIndra203 dan forever1.co untuk berkongsi. Dan sebenarnya selain pada music video behind the scene, kami ada upload je di Instagram Indra versi akustiknya Wali sama Fiza. Jadi versi akustik itu ia menerka lagi versi muzik lain untuk Awan. Jadi dari sana kami kongsikan sebenarnya kreativiti itu ya subjektif. Dan pulang macam cakaplah macam mana tadi memanfaatkan dan melihat situasi itu. Memang betul. Ada versi akustik ya? Ada versi akustik. Lepas ini akan ada versi dangdut. Boleh. Penarinya Wali. Dan Indra juga dijemput. Boleh. Kolaborasi khas untuk Rampai Pagi. Betul. Okey, baik. Boleh. Wali, ada yang terakhir barangkali di sini? Ada juga yang bertanyakan kepada kita ni, kami, katanya
proses membuat lagu ini berapa lama katanya? Okey. Setiap artis ia berlainan. Dan ini juga yang mungkin dapat dikongsikan lah dari pengalaman saya yang singkat ini. Setiap artis objektifnya ada berlainan, cara kreativitinya pun berlainan. So Indah semua sama. Macam saya setahun. Untuk artis-artis yang terror mungkin sejam sudah siap. Macam itu. So adalah tergantung kepada kolaborasi artis dengan komposernya. Yang paling lama membuat lirik ataupun lagu macam mana, melodi? Itu yang ia macam situasi chicken and egg, ayam dengan telur. Maksudnya kadang-kadang ada kalanya lirik dulu, kadang-kadang ada kalanya music dulu. Kalau untuk Awan hari itu lirik dulu. Kami menceritakan mesej apa yang akan disampaikan. Kemudian lahir music dulu, kemudian baru siap lirik. Itu dia. Pasal music itu menggambarkan perasaan momen itu. Macam Indra sendiri sudah pun artis setahun. Kalau Tani 2 mungkin di double 2 tahun ataupun 3 tahun. Kurang lebih lah. Kurang lebih tidak siap-siap. Alhamdulillah. Lagu tersebut memang luar biasa sekali. Ya, kita akan mendengarkannya insyaAllah dalam sedikit masa saja lagi. Ya. Cabaran-cabaran yang dihadapi dalam pembuatan lagu ini. Kalau penulis orang panggil writer's block So untuk ini pun sebenarnya ada macam composer ataupun singer's block. Maksudnya walaupun macam even sebagai penyampai Tani sudah bisa bercakap, ada kalanya satu momen tu macam terstak rasanya. So itu antara cabaran-cabarannya. Sebab kadang-kadang momen-momen itu datang secara rawak atau random lah. Jadi caranya untuk kami menghadapi cabaran itu, lakukan benda lain. Maksudnya lari daripada kebiasaan. Kami menyusun kerusi ke kami atau fokus pada benda lain, atau macam fokus pada projek-projek lain dulu sebelum kami kembali ke projek itu, supaya otak tu macam realign berbalik lah kiranya. Macam itu. Lepas itu untuk mendapatkan idea yang terus-menerus dan setelah itu diusai dan dikeluarkan. Dan satu juga antara cabarannya pastinya inilah macam comparison Wali sama Fiza dalam dunia penyampai dan penyanyian. Orang sentiasa macam saya ni contoh macam saya ni macam tu kan. So kami harap menerusi aktiviti-aktiviti seperti ini, penonton faham dan menghargai setiap artis satu ada ia punya kekuatan dan objektifnya masing-masing. So kalau semua sama boring dia. Indra lebih selesa menyampaikan lagu-lagu genre apa? Sekarang fokus kepada lagu-lagu macam Awan, inspirasi. Nasyid tu sebenarnya antara percubaan pertama, dan saya pun sebenarnya di belakang tabir dengan komposer Juan dan Forever One, kami banyak proses muzakarah lah dan istiqamah lah mencari. Lagipun juga nasyid itu takut kadang orang salah faham. Saya cuma orang biasa, bukan ustaz. Jadinya kadang orang fikir Ustaz Indra terpulangkan dan orang kadang salah faham. Tapi untuk menjawab soalan Wali tadi, fokus kepada lagu-lagu inspirasi lah. Dan genre tu bagi kami masa ni, Indah semestinya pop satu, R&B satu. Ia boleh dicampurkan. Yang penting mesejnya sampai, feel-nya sampai. Itu. Jadi bukan senang untuk membagi sesuatu mesej itu kepada para pendengar. Ada yang macam terpaksa mendengar balik-balik baru tersampai kali. Sekali dengar sudah sampai. Jadi ni setiap orang berlainan. Itulah cabarannya. Ada yang tahu tajuknya, saya sudah tahu apa maksudnya. Macam Ani tadi mendengar awan. Apa awan ya? Mengenai apa? So Ani sudah diterangkan, jadi boleh tahu nanti akan didengarkan lagi sebentar lagi. InsyaAllah. Kita ingin melihatkan storyline-nya nanti melalui tayangan klip video yang akan sama-sama kita saksikan pada pagi ini ya. Sebelum itu Indra, terakhir mungkin boleh ada message, pesanan yang ingin disampaikan kepada penonton-penonton kita pada pagi ini ya, dan mungkin juga kepada artis-artis tempatan kita ni yang baru saja berkecimpung di dalam bidang nyanyian ini. Pertama sekali terima kasih kepada semua produser dan kru Rampai Pagi dan RTB, Wali dan Fiza juga kerana sudi menjemput kami untuk pagi ini, dan kepada penonton kami harap bis kita dapat menghargai, sebelum judge lihat dulu, nilai dulu. So setiap orang dia punya fahaman berlainan. Jadi mungkin apa yang kita faham orang lain faham yang sama. Jadi respect each other punya kelainan. Maksudnya kalau creativity dan maksudnya I would say itulah unity in diversity. Diorang Juan boring sini mendengar. Maksudnya walaupun berlainan ada kepelbagaian tapi Tani masih boleh dapat bersepadu dan bekerjasama so itulah sebenarnya, dan benda tu akan jadi efektif apabila Tani menghormati satu sama lain. Dan bagi
penyanyi-penyanyi pemula? Oh, penyanyi-penyanyi kalau tanya pada saya, bukan siapa penyanyi, apa pun yang bisa kita buat, biar jelas kenapa kita buat benda itu. Termasuk sebagai penyanyi, khususnya sebagai penyanyi. Sebab apa yang dinyanyikan, apa yang disampaikan, penonton dapat lihat dan rasa benda itu kan. Jadinya apabila kita ni jelas dengan kenapa kita ni buat benda ni, insya-Allah akan terzahirlah secara semula jadi dalam apa yang kita utama sendiri Indra menjadi seorang penyanyi. Okey, saya menggunakan platform nyanyian ini untuk mencari inspirasi bagi diri sendiri. So maksudnya kalau sebelum ini orang macam aku kan inspirasi orang lain. For me, with all due respect, bukan kepentingan sebab orang lain dia punya penerimaan lain kan. Jadi ini adalah rakaman perjalanan saya mencari inspirasi peribadi. Kalau sekiranya ada yang dapat relate, alhamdulillah. Kalau nada pun indah bapak. Luar biasa temu buat kita pada pagi ini bersama dengan artis tempatan Indra Jaman ya. Terima kasih Indra. Terima kasih bersama kami di Rampai Pagi. Insya-Allah ada kesempatan lain nanti kita akan bersama lagi dengan perkongsian yang lain pula ya. Assalamualaikum Indra. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, selepas ini kita akan sama-sama menyaksikan tayangan klip video Indra Jaman dan persembahan lagu beliau lah, Awan ya. Mengakhiri pertemuan kita untuk Rampai Pagi. Edisinya pada hari ini pertemuan kita hari Ahad ya, 6 Rabiul Akhir 1442 Hijrah bersamaan 22 November 2020 Masihi. Mewakili penerbit, rakan-rakan juru teknik dan juga rakan-rakan turut sama menjayakan siaran Rampai Pagi kita untuk hari ini mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, selamat berhujung minggu. Kita saksikan bersama persembahan daripada Indra Jaman dengan lagu baru beliau, Awan. Lindungku dari panas, hujan membasahi dunia. Kita bukan ditakdirkan manusia tak berguna. Kita yang sempurnakan hari ini. Percaya kita bisa mewarnakan hidup ini. Kau harus percaya kau bukan seorang, ku selalu bersamamu. Lawan rasa yang kau takutkan, biar semuanya menang. Kita dilahirkan semua istimewa, tiada kurang, tiada lebih, hanyalah kita. Kita yang sempurnakan hari ini. Percaya kita bisa mewarnakan hidup ini. Kau harus percaya kau bukan seorang, ku selalu bersamamu. Kau harus percaya kita bisa mewarnakan hidup ini. Percaya kau bukan seorang, ku selalu bersamamu. Teruskan percaya, semua pasti berlalu.